Lelenya habis merupakan garam-garam. Oke. Ini untuk goreng. Sotil. Mriki. Saya tidak. Paling besar. Iya segitu Pak, paling besar. Ada yang lebih besar lagi? Ini paling besar. Cuma gak ada kayunya, kita ada kayunya biar gak panas Pak. Pintu. Ini kenapa nih? Ini mah. Kenapa mah? Aja nih batu. Ini